Assalamualaikum dan salam Eco Campus. Saya Nur Hidayah binti Syamsuddin, pengarah untuk program UMS dan Community 2.0 yang dijalankan pada 5 hingga 7 Mei 2017 yang telah menempatkan di 5 buah kampung. Yang pertama, Kampung Kabulu Bukot, kedua Kampung Sinapukan, yang ketiga Kampung Bambat Tenom, yang keempat Kampung Baru Jumpa dan Kampung Mamaitem Tenom. Untuk kelima-lima program ini telah menempatkan seramai 120 orang sukarelawan siswa Universiti Mes Sabah dan dikendalikan oleh Kelab Sukarelawan Siswa UMS atas kerjasama daripada Majlis Perwakilan Pelajar, pelajar daripada College Community Beaufort dan kerjasama daripada Pegawai Penyelaras Kelab Sukarelawan Siswa UMS iaitu Encik Muhammad Alwi bin Osman. Dan diharapkan program sebegini akan mendatangkan impak khususnya kepada diri mahasiswa itu sendiri, kepada komuniti dan kepada Universiti Malaysia Sabah. Sekian daripada saya, salam sukarelawan.